Sebab tu. Macam mana? Takutkan backlash ke atau apa-apa being reprimanded by PM leaders ke power leaders? Kenapa pula? Tak ada apa dah. Tak ada risiko akan kita pecat dia pada UMNO ke Tan Sri? Baik, saya tak pecat dia orang ni sebaik. Gua-gua, yalah. Dia, saya sendiri dua hari sudah saya tulis pada bahagian Kemang. Saya berhenti daripada menjadi ahli UMNO. Buat saya beri pada seterusnya bahagian dan saya ingat sama hari besok atau lusa dia berilah pejabat. Maknanya saya dah berhenti daripada menjadi ahli UMNO. Jadi tak ada timbul soal kena pecat ke sebagainya sebab saya dah berhenti jadi ahli. So Tan Sri, you have resigned from UMNO 2 days ago? 2 days ago, ya. What was your reason for the resignation? I didn't say anything. I didn't write anything. They did raise it. Personally, since you want your reason for this? Then because I want to contest. Then because I want to contest in Polisen. Tapi dalam surat berhenti jadi ahli saya tak sebut. Saya katakan saya menjadi ahli. Did you talk to the top leadership country about you contesting in TV? Did you express your intentions to party president? They also never asked me. About PD paling action as a senior party leaders lah. So no need to ask them. Dia pun tak ada tanya saya sama ada siapa pandangan boleh bertanding atau tidak, walaupun saya tak jadi ketua bahagian lagi. Saya tak jadi ketua bahagian, dia pun tak ada tanya saya. Jadi dia pun tak perlu tanya. Tapi jadi saya pun tak perlu tanya dia kan. Tansi, maksudnya keputusan untuk tanding sebagai calon bebas merupakan isyarat di mana Tansi dan secara rasmi akan dikeluar daripada UMNO lah. Dia memang bila saya dah berhenti daripada jadi ahli 2 hari yang sudah, jadi saya menganggap saya bukan ahli UMNO dan UMNO tak ada apa tindakan ambil daripada saya. Dia desakan mana-mana tak? Apa dia? Desakan kepada mana-mana pihak untuk Tansi. Tak ada apa desak ke? Tak ada. Tak siapa desak saya. Saya dekat Tansi nak menyertai orang yang parti. Itu pun saya tak fikir saya nak fokus pilihan raya ni. Lepas pilihan raya tu kita fikirlah yang lain. Tak ni untuk kita fokus pilihan raya. Saya tak ada fikir yang lain. Tansi, what can you offer for the voters of PD for the I'm serving here 40 over years. So PD people know. Dia dah tahu saya punya orang Polisen, saya ingat majoriti kenal saya. Dia tahu perkhidmatan saya. Dan mereka ni lah. Saya serahkan kepada pengundi Polisen. Sama ada saya sesuai untuk menjadi ahli parlimen mereka. Saya serah kepada Polisen punya pengundi. Saya tak payah sebut apa yang saya buat. Do you think that it was a wrong move by Anwar to engineer the elections for his personal gain? That's why I have no comment. That's up because this is the party. That's up to them. I don't want to get involved in the PKR. When the PKR make the decision, that's up to them. Ada lagi? Menyatakan bahawa Tan Sri Tan Sri Melayu bahkan terpecah lepas Anwar dan Tan Sri. So ini ada kelebihan kepada Anwar. Tak kira lah, Undi Melayu pun pecah. Bukan sahaja dia polis, satu Malaysia dah pecah. Pembelian yang dulu pecah, semua undi pun pecah. Jadi serah ini, keadaan itu serah pada pengundi lah. Sama ada advantage pada calon lain itu serah. Bagi saya tidak ada masalah. Yang saya tahu, saya bertanding, saya menawarkan diri saya untuk beriman bagi orang Polisen. Itu dia. Strategi kempen dan fee ke mahkamah ataupun adakan ceramah? Macam biasalah. Macam kita pernah kenal semua orang. Jadi, kita jumpa-jumpa lah. Jumpa, minta tolong sebagainya. Macam biasa, macam kempen biasa. Sasaran Tan Sri nak menang ke atau nak memberi hak kepada dia? Tanding kalau
kalau masuk kerana nak memeriah, tak apa sihat orang tu. Mesti masuk ke sini nak menang. Kalau setakat nak mengacau-ngacau ni macam tak sihat lah. Dan kita tak boleh main-main soal pilihan raya ni. Ni suatu benda yang punya nilai yang tinggi dalam demokrasi parlimen kita. Kita tak boleh buat main-main. Kita suka je nak buat, nak berhenti-berhenti, nak bahas. Tak boleh. Ini benda serius, bukan benda main-main. Ini bukan jatuh kuasa kampung. Ini nak nguruskan. Tiap kita tak boleh amalkan politik macam itu. Lepas lama dah lama, apa sebenarnya buat Tan Sri tinggalkan UMNO? Dia kan, Tan Sri tak relevan lagi ke tak? Saya tinggalkan UMNO kerana saya nak bertanding. Sebenarnya saya walaupun tak bertanding ketua bahagian, saya masih ketua cawangan. Ketua cawangan Pinang. Saya cuma tak bertanding. Sebab lepas pilihan raya itu, UMNO pun tak begitu berjaya. Saya nak beri pada generasi muda. Itu bekas saya punya ketua perangan dan bekas ketua pemuda Kemang itu ya. Dan saya masih ahli UMNO. Saya nak marah pada UMNO tahu. Cuma di Negeri Sembilan saya rasa kecewa lah kerana kita kalah. Saya tinggalkan negeri dulu, kita menang 100% banyak. Tapi akhirnya kita kalah. Itu ada rasa kecewa sikit. Tapi benda itu dah lepas lah. Nak layan kekecewaan ni pun tak ada makna juga. Sehingga mereka pun cuba bina semula UMNO. Tapi nak kata saya kecewa sebab saya bertanding bebas, tidak. Sebab UMNO tak bertanding, barisan tak bertanding. Jadi saya bertanding. Tapi oleh kerana peraturan parti itu dia mesti pecat. Atau lirucut hak. Tak apa. Saya pun power. Saya bukan baru dalam MKT. Banding yang ada sekarang, saya lebih lama lagi. Saya tahu. Tetapi itu sebab saya lebih awal berhenti daripada menjadi ahli parti. Jadi tak payah ada orang lucutkan saya. Jadi saya sendiri lucutkan diri saya. Memang bebas pun. Bebas nanti. Pertanda yang bebas. InsyaAllah menang tak tadi. Lain dia. Cukup lah lah. Banyak ni 24 hari lagi nak bercakap ni. Apa ni? Borang. Borang dah siap. Kenapa? Satu boleh pecah pun nak bergambar. Oh, tak berjaya ke saya bertanding? Ini pelan-pelan tak berjaya saya bertanding. Betul ke orang ni? Mana ada, mana tak ada. Pegang envelope, boleh. Envelope je. Envelope je. Orang saya dah dalam kereta. Oh ini. Borang set kan. Ini lah borang. Allah. Boleh ni. Saya lindung nak atas saya ni kan. Ha. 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 Ya, pelan. Muka pakai muka lama ya, bukan banyak. Bawa sikit. Dah. Jangan apa sini. Sini nanti nanti. Dah. Ha okey ha. Sini. Ha. Kalau you boleh undi lah kan hemat je saya. Okey. Mana tadi? Lain ada apa?